ini sekali. Petani kita berhibur dengan Jeffrey Sardin, the legend artist in Pada Rengas. Setiap petang dia berada di MJ Haikal Cafe, bermula jam 6 hingga 7 malam. Kita ada kotak sumbangan untuk anda boleh menyumbang kepada Jeffrey Sardin, dan anda boleh datang ke MJ Haikal Cafe di hadapan College Vocational Kuala Kangsar. MJ Haikal Cafe dibuka beroperasi bermula jam 3 hingga 12 malam. Sama-sama kita berhibur dan menyumbang untuk Jeffrey Salini. Jeffrey Salini berusia 74 tahun. Hati apa, otakku tak.